macam kompang. Hey, what up guys? Assalamualaikum and welcome back to my channel. Aduh, bas berhenti pula. So hari ni aku kena pergi ambil barang dulu sebelum balik. Tapi cuaca macam hujan tak hujan je ni. Risau gak ah. Takut lencun MT-09. Boleh tengok cuaca kat depan tu macam gelap-gelap sikit kan. Harapnya tak hujan lah. Lama dah tak lalu sini. Tidak dulu aku hari-hari lalu sini. Apa yang teruk sangat ni jam weh? Bayar tol je pun. Kompang. Gila weh, banyak gila kereta. Okay bang. Sini memang normal lah kalau jam macam ni kan. Tak pernah lah tak jam kalau weekdays. Lubang. Kau ni kerja nak bacung ke? Bahaya. Ya Allah. Abang sunflower ni. Aduh. Ha? Betul.